So alang-alang saya tengah cuti ni, so the first thing I want to do is, ada yang kata hidup bujang ni memang tunggalanggang lah. So nampak saya punya, maklumlah Selangor, eh. Selangor kan kerap tak ada air. Ada guys. So apa ni, tengok ajalah video ni, okay? Alright, ini adalah sambungan daripada video yang sebelum ini. So kepada sesiapa yang belum tonton video yang sebelum ini, kena tonton dululah supaya faham jalan cerita yang video yang sekarang ini. Okay, so sekarang pun saya nampak saya tengah edit video yang untuk sambungan dia. Dan saya pun nampak pakai-pakai macam ni kan. Sebab saya pun lepas balik daripada kerja, inilah nampak tak, saya balik kerja, saya settle video editing pula. Kiranya saya ni tak ada rehat lah sebenarnya. Ikutkan saya tak ada rehat, memang tak ada rehat. Okay, so sebelum awak tengok video sambungan ni, so saya nak tunjuk dulu video yang mana saya, hari pertama saya berada dekat sini, faham tak? Hari pertama saya dekat sini lah, saya menyewa dekat sini. So tengok je lah video ni. Dan alright, so saya nak fokus edit dulu, lepas tu tengok je lah video ni, okay? Dan subscribe, okay? Inilah keadaan meja saya. Nampak? Inilah keadaan meja saya bila saya nak buat kerja lah. Sekarang saya dah on hotspot. Okay, jom kita tengok kat sini. Nama hotspot saya adalah Redmi Note 7. Takde. Ni saya tak tahu kenapa hilang selalu sangat. Selalu sangat hilang. Sekejap ada, sekejap tak ada. Tapi kalau bila dah ada tu, dia dapat maintain okey pula. Aish. Saya turn off, okey. Saya dah turn off. Nampak? Ini saya punya hotspot. Ini saya punya hotspot kat dulu. Ini saya punya hotspot. First, saya punya hotspot, saya buat nak include. Lepas tu saya buat 9Q. Lepas tu saya tutup hotspot pula. Lepas yelah, kira kita dah tak guna hotspot, turn off lah apa ni kita punya hotspot. Bila saya buka hotspot dekat handphone ni, tak ada dah. Lepas tu saya cuba rename balik. Saya buat rename, saya buat 9Q 2. Lepas tu dapat, lepas tu hilang. Lepas tu Redmi Note 7 ni, okay, Redmi Note 7 ni paling lama saya dapat guna. Dah lah dekat je, dekat apa ni, dekat rumah saya ni internet slow. Saya tengok, aduh, saya fikir saya nak pasang wifi sebenarnya, tapi macam rugi, lebih banyak kepada rugi lah daripada manfaat saya dapat guna. Okay, saya nak cuba cabut adapter wifi lah. Sekejap, mana yang buat adapter wifi? Okay, saya dah cabut, saya dah pasang. See, tak ada. Aduh, handphone dah reboot, still tak ada lagi. Ni kita restart pula komputer ni. Macam mana saya nak upload video kalau internet tak ada? Betul tak? Dah lah kat sini sekejap, line laju sekejap slow. Dia paling slow saya dapat dulu eh, 0.1 berapa macam tu lah Mbps. Punya slow. Itu slow sangat-sangat sebenarnya tu. Apa ni, line 4G plus full bar, tapi line tak ada. Baik tak payah pasang, rugi duit je. Rugi duit pasang apa ni, pasang cawang je tu. Rugi duit je. Buat mahal-mahal tapi tak ada manfaat, baik tak payah guna. Betul tak? Baik tak payah beli. Bukan tak payah beli, tak payah pasang. Betul tak? Rugi duit je. Maaf, tengah marah sebab internet tak ada eh. Okay, hotspot still on. Jom kita tengok. Komputer pun dah reboot, dah apa. Kadang-kadang dapat, kadang-kadang tak dapat. Itulah sakit hatinya. Tolonglah ada. Eh, geramnya aku. Tengok kan, tak ada. Masa lain wifi orang lain dapat pula detect. Kenapa handphone ni tak dapat detect? Itu pelik tu. Sawan apa? Padahal handphone lagi dekat pada wifi lain. Betul tak? Aduh, bengang. Ataupun ada orang macam kat sini, area sini, dia macam tarik line, faham tak? Dia tarik line. Yalah, dia ada pakai satu antena tu, dia tarik line. Bagi dia je kuat kan, yang lain semua slow. Kita tak tahu kan. Tapi memang ada cara nak buat benda tu.
dia mana kalau dia pasang tenar hala ke rumah saya lah. Mana rumah saya memang susah nak dapat line lah. Tapi memang betul, bilik saya ni punya susah nak dapat line. Haish. Alright guys, so saya dah cuba banyak kali, tak dapat juga. Hai, pelik betul lah. So saya plan saya nak upload esok video ini. Video bukan video yang awak tengok ini, video yang satu ni. Tengok lah. Kalau saya berjaya, saya upload juga. Sorry guys, bawa lepas makan biskut. Saya dah beli biskut tadi, masa time saya beli bag yang untuk bawa ke Dobby tu lah. Ha, saya dah beli biskut lah time tu. Alright, jeng. Okay, sekarang ni saya ada berita baik nak bagi tahu awak semua. Yes, tengok. Saya dapat dah connect wifi. So saya dah tahulah cara-cara nak bagi connect wifi dekat komputer saya ni. Dia kena bagi apa ni, handphone saya ni, hotspot ni, dia mati. Kira dia turn off tiba-tiba dulu. Macam mana cakap? Sebab saya ada buat macam ni. So kalau siapa tak guna hotspot ni, hotspot ni dia akan turn off. Macam tu lah. So bila saya pernah nampak, bila hotspot saya dah turn off, lepas tu saya cuba on balik. Bila saya on balik, tengok apa saya dapat. Nampak? Saya buka balik apa ni, hotspot saya tiba-tiba dekat wifi, dekat apa ni, dekat logo internet komputer ni tiba-tiba ada connect kan. So saya cakap yes. So apa lagi, itu sebab saya terus buat kerja ni, nampak, editing terus lah. Betul tak? Tunggu apa lagi, alang-alang tengah cuti ni kan, kita settlekan semua kerja. So inilah saya punya cuti, macam ni lah saya punya kerja. Petang-petang saya akan keluar berjalan, ronda-ronda kampung ni, itulah kerja saya. Malam lepas tu saya mandi-mandi, saya ke surau, macam tu je lah, itulah kerja saya. Tapi kat luar macam nak hujan pula guys, rasanya gelap sangat ni. Nampak tak kat luar? Cantik kan cuaca? Saya nak sambung saya punya editing ni. Lepas tu, alright. Pendapat saya lah. So kepada sesiapa yang nak belajar video editing, so bagi saya first sekali, kalau dekat apa ni, Windows lah, first sekali better pakai Filmora lah. Sebab Filmora ni senang lah, senang nak tu apa ni, nak edit lah, senang nak faham lah. Lepas tu kalau Premiere Pro ni dia tengah-tengah antara tu lah, antara Filmora dengan Premiere Pro. Premiere Pro ni dia pening sikit lah. Lepas tu bagi saya yang hype tu, bagi saya pun pening jugalah, iaitu DaVinci Resolve. Saya pun pernah nak cuba belajar tapi saya tengok macam pening je, jadi saya pun takpelah, kita go dekat Premiere Pro lah. Lepas tu lagi satu, apa ni, CapCut pun dah sekarang ni ada kat Windows kan, so pakai CapCut lah. CapCut pun dia sama je macam dekat handphone. Sebab saya ada guna juga CapCut sebelum ni, masa time saya kerja lah, saya kerja dekat luar, saya pakai CapCut dekat Windows. Dia okey lah, sama je, dia macam macam Filmora lah, tapi CapCut ni okey lagi lah. Saya nampak macam CapCut ni lagi okey, tak tahulah. Dia kalau apa yang CapCut kat dalam handphone tu ada, kat Windows pun ada. Faham tak? Cuma dia lah, cuma dia punya interface dia lain sikit. Yelah guys, saya nak fokus edit dulu. Alright. Alright guys, so sekarang saya nak makan dulu. Saya just beli goreng pisang apa dengan air kelapa. So goreng pisang RM2, air kelapa RM3. Satu cak air kelapa RM3. Okay, nampak? So sekarang alang-alang saya tengah makan, so saya layan dulu movie. Okay, movie wish. Itulah. Alright. So saya nak layan dulu. Ada satu motor yang depan ni selalu bising. Apa? Aduh, tension betul dengan motor ni. Alright guys, so saya nak layan dulu movie sambil makan. Okay.
Alright guys, so sekarang saya pun dah siap edit video dan jam pun menuju pukul berapa ni? 4:01. So, nampak tak? Saya daripada pukul berapa tadi? Tapi saya banyak. Saya tak adalah fokus sangat dekat edit video. Tapi, yelah. Inilah saya punya. Nampak? Okay, so itu je lah saya nak bagi tahu. So, tapi sekarang kat luar nak hujan lah. Nasib baik pakaian saya pun dah nampak. Saya dah siap lipat. Tapi ada certain lah macam yang pakai yang basah lagi macam ni. Yelah sebab tebal lah. Nak macam mana nampak tak cuaca? Sekejap eh. Macam mendung kan? Mendung. Mendung. Macam, dah cuaca macam mendung. Saya nampak. Oh susah sangat nak sebut ini. Macam cuaca dia gelap. Ha, play selamat. Play safe. Daripada sebut mendung. Apa eh? Mendung. Ha, mungkin kot. Cuaca pun nak gelap lah. Ha, play safe. Mungkin hari ni akan hujan kot. Malam ni hujan. Inilah saya punya seharian lah. Kiranya macam apa aktiviti saya buat. Tak adalah setiap masa saya cuti kan. Macam semalam saya pun tak ada. Saya semalam buat apa lah? Sebab semalam kan kita kan cuti hari Sabtu, Ahad, Isnin kan. Semalam saya buat apa lah? Saya tak ingat lah guys. Totally lost lah. Aduh. Jeng kepala otak. So yelah, saya nak beritahu tak adalah cuti saya banyak edit video je. Tapi masa tu untuk edit video tu adalah. Sebab saya macam masa saya cuti lah, saya boleh edit video. Jadi time tu lah saya akan gunakan masa untuk edit video untuk YouTube kan. Isnin sampai Jumaat kerja kat luar. So Sabtu Ahad kita ada masa free kan. So kita cubalah selitkan masa untuk edit video. Macam tu lah saya cuba buat. Faham tak? Saya pun tak tahu. Video ni macam kira vlog lah. Saya pun tak tahu. Vlog ke apa ke. Tapi yelah, daripada tak ada konten ke, baik kita buat video kan. So saya buatlah video ni. Walaupun tak ada apa-apa pun, tunggulah nanti saya akan cuba improvekan saya punya video lagi, okey? InsyaAllah, doakan saya supaya saya lebih advance lagi, lebih upgrade lagi daripada sekarang. Akan menjadi lebih, macam mana? Yang awak tengok ni akan, tak reti nak cakap macam mana guys. Yang penting saya nak export dah video ni, saya nak export. Okey, inilah struggle yang saya. Apa-apa pun, tengok je lah video kali ni, okey? Alright, kita bertemu lagi. So sekarang baru pagi, which is hari ni hari lain lah daripada yang masa tanya yang pergi Dobby tu. Itu hari Senin, sekarang hari Sabtu. Nampak tak ni? Dan jam pun pukul 8:20 1 minit dan pagi lah. Dan pukul 10 hari bulan 6. Yelah pagi-pagi lah, faham-faham. Suara pun masih macam ni lagi. Masih tak fresh lagi suara ni. Sekarang pun saya tengah nak upload video. Nampak? Dah settle dah semua ni. Check complete, no issue found. Video ni ikutkan saya nak siap publish hari semalam. Malam tadi. Tapi disebabkan internet semalam macam slow nak mampus. Saya start upload lebih kurang pukul 11 malam. Pukul 5 pagi baru siap. Apa ni? Siap ni lah. Saya uploading semua ni. Pukul 5 pagi punya lama. Sebab saya pukul 11, pagi, 11 malam tu, dalam pukul berapa tu? 12 macam tu saya dah tertidur. So saya pun tidur. Lepas tu bangun pula pukul 2 pagi. Tak settle lagi. Lepas tu saya pun tidurlah balik. Tidur. Bangun pukul 4. Nak dekat pukul 5 macam tu. 5 pagi macam tu. Lepas tu tengok. Baru siap. Bapak lamanya. Aduh, stres teman. Nunggu settle upload punyalah lama. Sebab internet je lah. Yelah, pakai hotspot je lah. Nak macam mana? Hotspot pula internet pun macam yelah, faham-faham lah kan. Pagi ni saya nak settle saya punya publish video ni. Saya rasa saya nak plan, saya nak upload video setiap minggu pada hari Sabtu.
faham tak? Saya nak upload video setiap minggu pada hari Sabtu. Saya nampak saya boleh buat kot. Saya macam saya cubalah. Saya rasa saya boleh buat. Dan hari Sabtu tu, setiap minggu hari Sabtu pukul 4 petang saya nak upload video. Setiap minggu saya nak cubalah. Kalau tak, kalau ada saya rasa macam saya boleh buat itu, lepas tu saya nak cuba buat 2 kali seminggu pula. Faham tak? Macam nak konsisten tu, nak upload tu susah sikit lah. Sebab yelah, kita ada komitmen kerja lain kan. Tapi saya cuba create masa untuk edit video. Pagi ni saya nak settle dulu lah. Saya punya ni tang sikit. Saya nak edit pula video yang ini. Alright guys, so saya pun dah settle. Nampak? Dah settle publish. Itulah sebab awak kena subscribe supaya awak dapat tahu bila saya upload ada video baru. Itu pentingnya awak subscribe, okay? Then subscribe lah guys. Tunggu apa lagi? Itu tak?